이만 망을 세레베디구다. 이만 망을 세레베디. 킹크 초이전 멀걸 멀걸. 또 해 가시 월컴 두바이 립스널 리시 가시 샵 아지 모야 소 아이달 허스 아루 아이달 허스 아시 사글이 안다 아이디 만나 꼬발라 사글이 안 말아야지 목 포함 안 하다. 아르 그만 들어가. 바로 아니기. 아르 꼬 추워 맞아 맞아 사 추워 보나 로가. 대기야 돌리 맞아 맞아 아이디 목 사글이 안 말아야지야. 에고 나이요. 하? 합삽 보일 구 합이야 봐라. 왜 나도 뭐야 로 아이디 아이디 다 기자. 꼬안도 대하 도와 대 봐. 아르 자간 아빠 내기 도와 기봐. 렉슈레 로야 헝갈아. Aru aja sakitnya mbak pura rosi, tapi bab ki male itu. Aja sakit lagi loh, aja sakit tukar, aja nana baby lagi. Hah? Aja lagi anak lagi? Hah? Aja lagi anak lagi? Besi lagi? Itu besi mana? Besi? Kenapa tolak bu? Mandi. Hah? Bapak ini mandi. Mau makan apa lagi ya? Ya. Mama gini mah, beli aku saja karena, aja nana mau besi dia nak kau nama di balik aku, beli bapak dia besi, mana budi aja. Aida ada bos tu biasa kiri bos tu ko aja agot. Iya, kiri aja. Aida rawat kau bantu ya sa. Oh, ha. Aida siapa ni korban sih? Tukar di bang, mana noy? Dah kaya siapa nak logo? Tukar di bang, mana noy? Hmm. Itu tukar mana di siapa? Padi bina Aida, kolam kau bina Iya. Iya. Iya mana? Aida sakit lagi, ramu sunsak sunapun logo. Kinge, aida sih. Kikus. Kya ratoli usat dorak kya re? Aku kothe tuli usat kya dorak deh. Tanah lakpa di paka. Musa gelar tu zaman apa? Boleh ya? Negeri. Iman budhi aja. Kya gelar nak habis kunci baru? Nakor bai si. Sama mukhan sah bar. Ida iya kabar ratoli usat sah lide. Kothe tuli usat sah lide. Titi asa gelar tu pet boleh ibu. Iman budhi aja. Aku pura gari saya loy ready pura. Aku aja aku mau aja kot jam. Kot jam aja. Punya. Iku ba. Aisyam kot juona, juona. Kikur pasal itu ko, zona lah. Shooting kurba zaman. Shooting kurba zaman. Aku aja niba aishu. Amar shooting kah saya aji. Aku aja mula tipu aku silo pun, kilo oleh tak bihule. Aja saya kau dekat anu nai. Ida aibila rohi rohi niba lagi. Iman dango selebe di ko. Iman dango selebe. Kinga choi jamur kurba kurba. Ami ita video pun ayah suya, dobar loh. Aduh, bingung kau siapa selebriti mana lagi? Pasti ada bayar. Aduh, ikan ayah, moro kapi mana? Ami moro kapi cakap mana? Aduh, ayah, aduh video, aduh sih kau ikut. Aduh, apa nolak ayah? Muncul lah dia, bosu apa nolak? Nah, kau mau kutiga? Mau nak kau kutiga? Ami acting gua balik. Kuda botol loh, suya panik loh. Kutiga. Saya belum sabi sabi tak. Saya belum sabi sabi tak. Soi, mana pun orang balik ni, mana pun boleh kucing naik. Aduh, tu dia bawa ye bawa naik dah le. Kau bawa mana dekuk mana? Tapi kau bawa lagi tu. Ada hal ini ke? Ada hal naik mana? Ibu. Satu lagi or? Naik but? Zolari sana? Zolari cuci. Mama, mama. Masa tu masa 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 mana? Ada di nutun ni om. Ah, iya. Biar kalau wei. Beer bottle. Aro mal dia mantu itu. Hey itu. Hey itu. Achan. Sungguh berbelek garis numit lah nak. Aku tu itu gelah. Tu guys, adilah video tu imane. Aduh itu story abih bonek. Aduh itu story nama saya Sombhu Murahi. Don sale official channel tu dia sese. Aduh mur video description tu link tu dia sese. Aduh apa nak guys kan kula kula dekisane. Mana mur video tu edit kau dah kau dah. Amar pula like tu gel. Sorry video saya apa nak pula like, comment, share and subscribe kau ribat tu adilah gayu. Bye.
আমি এটা ভিডিও করি আছি এই ইয়াতো লইন না এই ইয়াতো লইন না এই দেখিরা ইয়াতো লও দেখো এই দেখিরা।